Hai para penonton, apa kabar semua? Semoga anda semua sihat dan sejahtera. Sebelum kita mulakan video ini, saya ingin memohon sokongan anda semua untuk subscribe saluran ini, tekan butang like dan kongsikan kepada kawan-kawan yang lain. Sokongan anda amat bermakna untuk perkembangan saluran ini. Jangan lupa tekan ikon loceng untuk mendapatkan notifikasi segera. Hari ini, kita akan membawa anda ke salah satu tempat paling bersejarah dan menyeramkan di Malaysia, Pulau Jerejak, Penang. Sebuah pulau kecil yang menyimpan lebih 150 tahun sejarah kelam, penderitaan dan kematian yang tidak pernah sepenuhnya diceritakan kepada dunia. Pengenalan sejarah. Pulau Jerejak, nama yang mungkin kedengaran indah, tetapi di sebalik keindahan alamnya tersimpan sejarah gelap yang telah berlangsung lebih 150 tahun. Pulau seluas 362 hektar ini pernah menjadi tempat pengasingan pesakit kusta sejak tahun 1868. Menurut penyelidik sejarah Michael Gibby yang menghabiskan 2,5 tahun mengkaji pulau ini, dianggarkan lebih 7.500 pesakit kusta pernah tinggal di sini. Dari jumlah itu, sekurang-kurangnya 5.332 kubur telah dikenal pasti di seluruh pulau. Ribuan nyawa berakhir dalam kesakitan, diasingkan dari keluarga, dan dilupakan oleh masyarakat. Tetapi itu baru permulaan. Pulau ini juga pernah menjadi stesen kuarantin bagi ribuan imigran sejak tahun 1875, hospital tuberkulosis selepas Perang Dunia Kedua, dan kemudiannya penjara berkeselamatan maksimum pada tahun 1969. Air di sekeliling pulau dipenuhi jerung dan mana-mana banduan yang cuba melarikan diri akan menjadi mangsa haiwan laut tersebut. Kisah 1. Hospital Kusta, kesaksian pekerja hospital. Kisah pertama datang daripada seorang lelaki bernama Encik Omar Farouk, seorang pembantu hospital yang pernah berkhidmat di Hospital Kusta Pulau Jerejak sebelum pesakit-pesakit dipindahkan ke Sungai Buloh pada tahun 1969. Beliau merupakan anak kepada tokoh perubatan terkenal Sir Kamil Arif. Menurut keluarga Encik Omar, kehidupan di pulau itu sangat mencabar. Pesakit kusta diasingkan di beberapa kem, 3 di bahagian timur pulau dan 2 di bahagian barat. Pada tahun 1930-an, pulau ini menempatkan sehingga 1,500 pesakit pada satu masa. Encik Omar pernah bercerita kepada anak-anaknya tentang satu pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Pada suatu malam ketika bertugas lewat, beliau terdengar suara tangisan yang amat sedih dari arah kubur pesakit di belakang hospital. Kira-kira 200 ela dari bangunan utama, tersembunyi di dalam hutan. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan anda. Yang pelik, suara tangisan itu kedengaran seperti ramai orang menangis serentak. Apabila beliau memberanikan diri untuk memeriksa, tiada sesiapa di situ. Hanya terdapat barisan kubur lama yang tidak terpelihara, kebanyakannya tanpa nama. Ada yang hanya bertanda leper, died 1920s atau unknown patient. Sejak malam itu, Encik Omar kerap mendengar suara-suara aneh di kawasan hospital. Bunyi langkah kaki di koridor yang kosong, suara berbisik memanggil namanya, dan kadang-kadang bayangan yang melintas
di tingkap wad yang sudah lama tidak berpenghuni. Kisah 2, Penjara Gereja, kesaksian bekas pengawal keselamatan. Beralih kepada era penjara. Pada 12 Jun 1969, Pusat Pemulihan Gerejak dibuka sebagai penjara berkeselamatan maksimum. Ia menempatkan penjenayah kelas berat, tahanan politik di bawah ordinan darurat 1969 selepas peristiwa 13 Mei dan kemudiannya pesalah dadah. Seorang bekas pengawal penjara, Cik Ramli, bukan nama sebenar, pernah berkongsi pengalaman ngeri kepada wartawan yang melawat pulau tersebut. Beliau bertugas di Pulau Gerejak dari tahun 1975 hingga 1985, selama 10 tahun. Pada suatu malam pada tahun 1981, tahun yang sama berlakunya rusuhan besar di penjara itu, Encik Ramli sedang bertugas di pos kawalannya pada pukul 2 pagi. Tiba-tiba beliau terdengar bunyi tapak kaki yang berat menghampiri posnya. Encik Ramli mengintai keluar. Dia melihat seorang banduan sedang berjalan perlahan di koridor. Yang peliknya, banduan itu memakai pakaian lama dari era 1940, bukannya uniform penjara moden. Lebih menakutkan, banduan itu kelihatan basah kuyup, seolah-olah baru sahaja naik dari laut. Encik Ramli segera keluar untuk menangkap banduan itu. Tetapi apabila dia sampai ke koridor, tiada sesiapa pun di situ. Hanya tinggal lopak air laut yang membentuk tapak kaki basah di lantai yang perlahan-lahan hilang. Keesokan harinya, Encik Ramli menyemak rekod. Semua banduan berada di sel masing-masing. Tiada seorang pun yang hilang. Encik Ramli kemudian bertanya kepada pengawal senior. Mereka memberitahu bahawa pulau ini memang berhantu, dihuni oleh roh banduan-banduan yang cuba melarikan diri tetapi mati dimakan jerung. Roh mereka dikatakan tidak pernah meninggalkan pulau ini. Kisah 3, Gereja Lama, kesaksian pelancong. Kisah ketiga datang daripada seorang pelancong bernama Puan Aisyah yang melawat Pulau Gerejak pada tahun 2010-an ketika resort itu masih beroperasi. Kisah ini pernah dikongsi dalam forum pelancongan serta blog pribadi beliau. Puan Aisyah dan rakan-rakannya memutuskan untuk meneroka bahagian hutan di pulau itu pada waktu petang. Mereka mengikuti laluan hiking yang menuju ke kawasan timur pulau, di mana Hospital Kusta Lama pernah berdiri. Selepas berjalan kira-kira 30 minit, mereka tiba di sebuah gereja tua yang masih berdiri teguh. Gereja Roman Katolik ini dibina pada tahun 1896 dan dikenali sebagai Leper Asylum Church. Ia merupakan antara bangunan tertua yang masih utuh di pulau itu. Ketika mereka memasuki gereja, Puan Aisyah terasa suasana yang sangat berat dan sejuk, walaupun cuaca di luar panas. Dia terdengar bisikan halus yang memanggil namanya dari sudut gereja. Pada mulanya dia menyangkakan ia hanyalah rakan-rakannya yang sedang bergurau. Tetapi apabila dia berpaling, semua rakannya berada di luar gereja, sedang mengambil gambar.
Bisikan itu semakin kuat dan jelas. Dia dapat mendengar bunyi seperti ratapan sedih dalam bahasa yang tidak difahaminya. Mungkin bahasa Mandarin atau Tamil lama. Puan Aisyah segera keluar dari gereja. Selepas keluar, dia menyadari terdapat calar-calar halus di kedua-dua lengannya yang tidak ada sebelum memasuki gereja. Calar itu kecil tetapi banyak, seolah-olah dicakar perlahan oleh kuku. Rakan-rakannya juga perasan dan mereka semua segera meninggalkan kawasan itu. Kisah 4, Nelayan, Penampakan di Laut. Kisah terakhir datang daripada nelayan-nelayan tempatan yang sering melaut di perairan sekitar Pulau Jerejak. Kisah ini telah diceritakan secara turun-temurun dan dilaporkan dalam pelbagai media tempatan. Menurut kesaksian beberapa nelayan, mereka sering melihat kelibat-kelibat aneh di pantai Pulau Jerejak pada waktu malam, terutamanya di bahagian timur pulau, di mana Hospital Kusta Lama terletak. Kelibat-kelibat itu berbaju putih dan berjalan perlahan di tepi pantai. Seorang nelayan tua bernama Pak Hasan memberitahu anak cucunya bahawa pada tahun 1980-an, pada tahun 1960-an, ketika saya masih muda, dia pernah melihat sekumpulan orang berbaju putih berkumpul di tepi pantai Jerejak pada tengah malam. Mereka kelihatan seperti sedang menunggu sesuatu. Pak Hasan cuba menghalakan botnya lebih dekat untuk melihat dengan jelas. Tetapi apabila botnya sampai kira-kira 50 meter dari pantai, semua kelibat itu tiba-tiba berpaling serentak menghadapnya. Pak Hasan dapat melihat wajah-wajah pucat dengan mata kosong menatapnya. Dia segera memecut botnya meninggalkan kawasan itu. Sejak itu, nelayan-nelayan tempatan mengelak melaut terlalu dekat dengan Pulau Jerejak pada waktu malam, terutama di bahagian timur pulau. Mereka percaya bahawa roh-roh pesakit kusta masih menunggu di pantai, seolah-olah mengharapkan bot membawa mereka pulang ke tanah besar. Pulau Jerejak bukan sekadar pulau biasa. Ia merupakan saksi kepada penderitaan ribuan manusia. Pesakit kusta yang diasingkan, imigran yang ditempatkan di kuarantin, banduan yang dipenjarakan, dan ramai lagi yang meninggal tanpa nama, dikebumikan di dalam hutan. Dianggarkan lebih 9.000 kematian berlaku di pulau ini sepanjang sejarahnya. Kubur-kubur mereka tersebar di seluruh pulau. Ada yang terpelihara, tetapi kebanyakannya hilang ditelan hutan atau dibina di atasnya oleh pembangunan. Michael Gibby berkata, Pulau Jerejak mempunyai lebih banyak sejarah per inci persegi berbanding kebanyakan tempat lain di Malaysia. Hari ini, pulau ini terbuka untuk pelancong. Namun kita tidak sepatutnya melupakan sejarah kelam serta roh-roh yang mungkin masih terkurung di sana. Hormatilah tempat ini, hormatilah sejarahnya, dan hormatilah mereka yang tidak pernah berpeluang pulang. Adakah anda pernah melawat Pulau Jerejak? Pernahkah anda mengalami pengalaman seram anda sendiri? Kongsikan di ruangan komen di bawah. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan share video ini ke teman-teman kamu. Yang belum subscribe, klik tombol subscribe dan loceng notifikasi
agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan Anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.